Kerajaan tidak mengambil sebarang tindakan perundangan untuk menuntut Batu Putih selepas Mahkamah Keadilan Antarabangsa memutuskan ia milik Singapura pada 2018, kata Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Azalina Osman Said. Beliau bagaimanapun berkata, Putrajaya sedang berunding dengan Singapura berhubung pembatasan maritim perairan Batu Putih. Katanya rundingan itu dilakukan dua jawatankuasa, iaitu jawatankuasa teknikal bersama Malaysia Singapura serta jawatankuasa pembatasan sempadan yang ditubuhkan mengikut perjanjian terbabit. Beliau menjawab soalan Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin yang bertanyakan Perdana Menteri apa tindakan perundangan akan diambil untuk menuntut hak ke atas Batu Putih selain Suruhanjaya Siasatan Diraja. Pada 24 Januari lalu, Jemaah Menteri dilaporkan bersetuju menubuhkan RCI bagi mengkaji pengendalian perkara berkaitan kedaulatan Batu Putih, Batuan Tengah dan Tubir Selatan.